Selamat malam seluruh warga Malaysia. Berita kali ini daripada Utusan Malaysia. Jumlah pengangguran di Terengganu melonjak kepada 20,000 orang. Kuala Terengganu, kaedah pengangguran di Terengganu melonjak kepada 20,000 orang sepanjang kedua tahun ini berbanding 18,300 orang pada suku pertama. Pengurusi Jawatan Kuasa Perdagangan Pembangunan Wilayah dan Kesejahteraan Pentadbiran Negeri Tengku Hasan Tengku Umar berkata peningkatan sebanyak 1,700 itu dipercayai akibat kehilangan pekerjaan berikutan pelaksanaan Perintah Kawalan Pergerakan PKP 3.0 di samping peluang pekerjaan yang terhad selepas menamatkan pengajian tinggi IPT. Katanya kira-kira 78% daripada golongan pengangguran di Terengganu merupakan belia yang berusia bawah 40 tahun. Daripada jumlah itu, ada juga golongan yang dulunya dalam kategori M40 tetapi bertukar status kepada P40 akibat kehilangan pekerjaan. Katanya ketika menjawab soalan lisan Turosi Mamat BN dalam persidangan Dewan Undang Negeri Dun Terengganu di Wisma Darul Iman di sini hari ini. Tengku Hasan berkata sepanjang tahun lalu seramai 19,800 rakyat negeri ini dikesan menganggur. Dalam pada itu katanya menerusi Institut Pusat Pembangunan Sumber Manusia Terengganu THRDC sejumlah 4,811 penduduk negeri ini terlibat dalam program penempatan pekerjaan sehingga 31 Julai lalu dengan 3,158 daripadanya merupakan golongan belia. Sebahagian individu yang menganggur turut diberi kemahiran baru bagi memulihkan mereka menyara hidup dengan menawarkan perkhidmatan di kawasan masing-masing. Sekian berita pada malam ini. Sekian, terima kasih.